这不骂不骂，这真不骂啊！别别别！哎，你给他，哎，姐姐哥，大家都输了。我等。对。Okay.
Lek. Tadi, Wan. Good Wan. Come on, tak nak lari. Ramai, senang je. Tak bola. Tak lagi Yawi. Tak jauh. Rugi dah aku dah tahu ni. Minta, Dennis. Dia belakang ni.
Adib, belakang Adib. Sampai kau, sampai kau. Adib, adib, adib. Nampak. Sampai kau. Okay, siapa? Nak apa baju tu? Ah, kau baju! Tutup, tutup! Baju tu masuk balik! Aduh! Okay, main balik tengah! Main, Mak, minta, Man! Main balik tengah! Tengah ada! Ada! Siapa, Man? Siapa, Man? Kan? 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 Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Kontrol dulu.
Balik tahu, balik tahu. Cici dah cici. Baik. Hai, buka tepi. Okey, relax. Good.